Hai, assalamualaikum guys. Hari ni I nak unboxing hadiah daripada SSD Kira, my recruiter SSD Kira, Kak Kira. So, let's go. I dah tak sabar. Jom buka apa di dalam bag. Okay, wow. Okay guys, kita ada. Oh my god. Okay, kita ada this. Uish, banyak dia keluar. Tengok. Okay, sekejap. You guys tak nampak kan? Sabar. Takpelah guys, I harap. Sebenarnya saya nak putar kamera, tapi nanti you guys tak nampak reaction I kan. Dah center ke belum? Okay, takpelah. So, kita tunjuklah. Ni a few things that I dapat hadiah ni daripada bulan April hingga Jun. Okay, let's kita buat sini sama-sama. Okay, first kali dapat card. Card daripada Kak Kira. Nampak tak? Okay, card ni dia kata, "Congratulations for your achievement. I am so happy and super proud for you for your hard work and endless effort achieving your dreams. This is a stepping stone for you because every small achievement will pave way to an amazing success. Be proud with you, Tori, and keep on do your best in reaching your goal. Inshallah. See you at the top. Inshallah. Thank you, Kak Ira." Okay, kita jom asyik nak again. Okay, pasal ni ambil yang kecil sekali ni, yang kecil ni, tengok ni. Ni adalah mini cutter, which is after raya challenge mini cutter ni Raja Shabadi Muhammad Burhan, submit 269 points BC Kira. Tengok apa? Thank you Kak Ira. Jom lah buka ni. Ke nak buka sekarang ke tak ya? Buka sekarang kan? Saya tak tengok mana cutter tu. Okay, jom main mana pink. Nampak? Okay. Oh, macam ni. Okay, so aku nak buka unboxing lepas ni pakai dekat tadi. Thank you Kak Ira, macam tak tahu je. Okay, jom lah kita unboxing video ni. Okay, next kita ada this HTT Challenge ni Raisha Medina Muhammad Burhan 72 Fire. Nampak? Dia sempat terang sangat. But I got this. This is, I ingatkan tak dapat hadiah yang ni. Punya dapat juga hadiah. Kalau ada Amerika sekecil-kecil usaha you, kita dapat hadiah reward daripada SSD kita. Oh, kaci. Apa? Brush. Apa tak? Kita letaklah kat sini ke kan. Nak pink tu tu kan. Thank you Kak Ira. Okay, next kita ada bag. Apa ni? Okay. Photo. Thank you Kak Ira. Terima kasih. Cantik guys. Oh, nanti kan kalau you macam I pergi travel je. Sekarang pergi photo travel. So, nanti lepas ni macam pergi mana-mana pergi travel ke pergi malam masdara-mara kan. So, kita letak je lah barang makeup kita kat dalam ni. Tak pun letak je macam untuk apa kata? Apa panggil? Cleanser, burus gigi. Bad gigi kan? Cantik sangat. Thank you. Okay, next kita ada this is, okay. Cun, kita pakai ni, okay? Okay, jom kita unboxing. Kira macam dah tahu je. Selalu kan dah ayam bersin. I pakai tangan je. Tak pakai pisau. I tak pakai gunting. So this is June closing reward. Reuters points. Very light. Okay. Very light. LED decorative light. Okay, let's go buka. Ada. Comel lah. Cuba pakai Kira. Thank you. Guys, tengok guys. Comelnya. Tapi macam mana dah pasang? Okay, nanti kita pasang tu. But macam mana dah pasang ni? Okay, cantiknya. Kalau letak dekat apa? Bilik kan? Kat Kira cantik sangat. Ya Allah. Nak try boleh? Kita try ya. But I think macam ni. Macam ni guys. Tapi nanti kita try. Nanti kita deko-deko bilik kita ya. Kita letak lampu ni kat Jawadi. Thank you Kak Ira. Okay, thank you. Ya Allah. Alhamdulillah. Okay, kita simpan dulu guys. Okay, the next is planner. Okay, ni adalah planner. Planner seminar year 2022. Ni area kami, Ruby Lahuri kat Ruby. And jom tengok. Ni kat sini semua unit bawah kat Ruby. Tengok guys, oh cantik sangat. Okay, first is planner future area ESSD Arjuna Sharma. Okay, ni adalah ada gambar Kak Kira guys, this is my recruiter Kak Kira. Lepas tu Kak Kira juga adalah pink card achiever. Saya ada pink card dekat gambar dia, nampak tak? Dekat gambar dia ada pink card. Ni ESSD Bazila. Ni cantik sangat, ya Allah, goal. Goal list for seminar dia. InsyaAllah nanti semua goal kita letak dalam ni. Tengoklah, cantiknya, cantik sangat. Mana-mana. Thank you. Okay, semoga lepas ni kita lebih semangat untuk buat bisnes kita. Sebab kita dah ada planner untuk bisnes kita. Okay, itu sahaja my unboxing video daripada bulan reward daripada bulan 4 sampai bulan 6. Thank you for your kasih kerana menonton.